kenapa bro buat dakwah? Oh, dia masuk Islam dah. Dia pernah buat dakwah. So, better tumpukan sendiri, buat amal ibadat. So, kenapa nak susahkan diri nak buat dakwah lah, nak ajak orang lah. Dah lah buat dakwah ni kadang-kadang duit kena keluar lah. So, everything kena keluar lah. So, kenapa bro nak juga buat dakwah ni? Dan apa yang menggalakkan bro boleh buat dakwah? Masya Allah. Soalan yang saya pun tak tahulah. Kejut juga soalan ni, Masya Allah. Kenapa saya berdakwah? Ialah sebab saya rasa yang pertama ialah bila saya memeluk agama Islam, ya, saya nak menyampaikan kepada sahabat-sahabat saya, keluarga saya, ya, untuk mereka-mereka ni untuk menerima ataupun mengenal tentang agama. Ya, sebab itu saya menyampaikan kepada mereka-mereka. Ya, sebab itu saya sampaikan kepada mereka, dan dalam proses itu, ya, dalam proses itu saya menerima menyampaikan, dan juga ini semua ialah takdir daripada Allah. Ya, semua dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, dan saya diberi, ya, seperti saya dalam proses kehidupan saya, saya rasa inilah yang Allah dah aturkan untuk diri saya, untuk saya menyampaikan dakwah kepada mereka-mereka yang belum terima Islam. Memanglah kita kena keluarkan duit, kena keluarkan peluh, kena keluarkan semua. Sehingga daripada kalau tengok dalam kehidupan saya, sebab buat dakwah ni bukan pasal duit. Masa pun kita kena korbankan. Kalau kita tengok macam baru-baru ni, ada sahabat kita yang perlukan macam isu dekat masjid tu kan. Kita pergi selamatkan dia tu early morning. Oh, dia bukan masa tu, sebab dakwah ni ialah undi untuk agama, untuk Allah saja. Dia bukan untuk diri kita. Sebab kita tahu bila kita menyampaikan agama Islam, proses kehidupan kita sebenarnya Allah dah atur dah. Ya, dalam proses kehidupan kita Allah dah aturkan untuk kita, ya, menyampaikan kepada mereka-mereka ini, dan dalam proses tu mereka menerima agama Islam. Dan dari situ kita rasa inilah tanggungjawab kita sebagai seorang umat Islam. Okey. Ya, so itu yang saya rasa, ya, sebab tu bila saya memeluk agama Islam, saya nak buatlah, sebab saya ni seorang IT security consultant. Okey. Ya, memang travel satu Malaysia. Ya, satu dunialah kira menyampaikan tentang security dan sebagainya. Tetapi bila saya memeluk agama Islam, Allah tarik semuanya. Sampai jadi bankrupt, semua dah hilang. Masya Allah. Dan saya nak buat balik, Allah tak izinkan. Ya, mungkin dalam proses tu saya dah usaha-usaha tak jadi. Tetapi bila saya mula untuk sampaikan Islam, Masya Allah, dia berderet sampai dah 10 tahun dah. Ya, semua ini Allah aturkan. Okay. Ya, bukan kita. Sebab tu kehidupan kita ni, tuan-tuan dan puan-puan, Allah aturkan. Ya, Allah aturkan kehidupan kita sehingga dalam kehidupan kita ni kita berada di tahap ini sebab usaha kita, niat kita, dan juga kita nak sampai ke tahap itu, dan Allah izinkan kita untuk pergi ke sana. Ya, bukan kita sendiri, betul. Ramai daripada kita usaha, tetapi usaha tanpa Allah akan menjadi usaha yang sia-sia. Betul. Ya, usaha dengan Allah bersama dengan kita, usaha itu jadi lagi ke depan. Allah beri kita lagi rahmat, ya, Allah beri kita lagi berkat untuk kita teruskan perjuangan kita. Hmm. Ya, insya-Allah.